بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para jemaah, para penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran pada Allah Azza wa Jalla kerana dengan izinnya, dengan limpah kurnianya kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Anbiya tafsir suratul anbiya surah yang ke-21 juzuk yang ke-17 insyaallah ayat kita mula ayat 85 85 hingga ayat 88 di sini terdapat 4 orang Nabi. Walaupun ayatnya pendek 85 86 cerita tiga nabi kemudian diikuti dengan 87 88 cerita nabi Yunus Zinun yang ditelan oleh ikan. Baik para jemaah sekalian. Kita mula pengajian kita dengan membaca beberapa ayat سوره الانبياء برمولاية لابان 85 ان شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وادخلناهم في رحمتنا انهم من الصالحين وذا النون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين Balik semula kita kepada ayat 85 wa Ismaila wa Idris wa Zulkifli. Dan demikian pula nabi-nabi Ismail bin Ibrahim Al Khalil dan Idris dan Zulkifli ada orang tanya zal kifli ke zul kifli ke zil kifli dia kena tengok tempat dia lah kan ada kata zul kifli zal kifli dia za zu zi tu dia bertukar dia tengok kedudukan dia dalam susunan ayat itu dari sudut ilmu bahasa Arab ilmu nahwu Soraf, kan dia boleh bertukar ke tengok keadaan za zizu boleh. Zulkifli, Zulkifli Tapi yang masyhur kalau kita Melayu ni kita panggil Zulkifli lah kan. Zulkifli. Ha, itu masyhur je kalangan kita Zulkifli. Kalau baca Zulkifli boleh. tapi kena tengok susunan ayat lah. Tengok susunan ayat. Tengok para jemaah sekalian. Setelah Allah Subhanahu Wa Taala ha, Allah Ta'ala sebut Siapa dia? Kesabaran Nabi Ayub alaihissalam Dalam ayat yang lepas kita telah belajar Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah sebut tentang Sabarnya Nabi Ayub alaihissalam Sebagaimana diceritakan dalam hadis dan juga dalam kitab-kitab tafsir yang menyebut tentang bagaimana Ayub ditimpa diuji oleh Allah Taala dengan penyakit ayuk berdoa anni massaniyad ya Allah aku telah ditimpa penyakit ha dan uh, dia ditinggalkan oleh kaum dia cuma isteri dia dengan dua orang yang masih setia dengan dia Itu pun bercakap juga sambil-sambil setia kan Maka Allah sebut tiga orang Nabi ni. Siapa dia Nabi? Wa Ismaila, Wa Idris, Wa Zalkifli. Ismail jelah lah. Dia tu anak kepada siapa? Anak kepada Nabi Ibrahim. Dari mak dia, Hajar. Dan yang kedua Idris. Yang ketiga Zulkifli. Kenapa tiga ni dia, dia, dia letak setempat? Tengok dalam ayat ni Allah kata kullum minas sabirin. Semuanya ketiga-tiga ini termasuklah sebelumnya Nabi Ayub adalah dari orang-orang yang sabar. Ha, jadi ini antara rahsia. Allah SWT letak mereka ni di satu tempat. Ayub, wa Ismail, wa Idris, wa Zalkifli. Kullum minas sabirin. Semua mereka di kalangan orang yang sabar. Kalau nak kira para ambiya alaihimussalatu wassalam berbeza-beza ujian Allah Ta'ala kepada mereka. Dan berbeza-beza pula dari sudut bentuk ujian. Ujiannya berbeza, bentuk ujian juga berbeza. Tapi empat orang Nabi ini, alihimussalatu wassalam, kita tengok ujian satu-satu, setiap orang. Ujian kepada Nabi Ayub, selesailah kita. Kata daripada ulama tafsir, Ayub diuji dengan kesakitan ghair munafir linas. Tapi pendapat yang soheh yang jelasnya, ujian itu tidaklah sampai peringkat menyebabkan orang lari. Orang rasa jijik dengan Nabi Ayub, tidak. Ada pun cerita-cerita Israeliyat, Nabi Ayub ni tinggal hati dengan lidah saja yang duduk berzikir, yang lain-lain itu uh, usah Abi sangat jijik, kita mengatakan itu tidak ada riwayat yang sahih jadi usahlah diceritakan kepada orang. Baik, sesama masalah Nabi Ayub. Kita pun tak nak ulang balik sebab masa kita sangat terhad. Kita pergi kepada nabi yang ada di hadapan kita ini. Yang pertama Nabi Ismail. Apa bentuk kesabaran Ismail alaihi salatu wasalam? Yang pertama, ujian Ismail dari kecil. Allah SWT perintahkan Nabi Ibrahim AS hantar Ismail ke Mekah. Berpisah dengan bapa. Letak di Mekah, kalau letak di rumah orang ke, dalam perkampung, perkampungan orang, kita kata taklah pelik sangat. Kan? Sekurang-kurangnya dia ada menumpang di bersama dengan kabilah-kabilah lain. Tapi ini yang peliknya. Nabi Ibrahim pergi letak anak dia fi wadin ghairi Di lembah yang tidak ada pokok. Bumi Mekah masa itu kosong, kering kontang. Air pun tidak ada. Akhirnya, dengan berkat kehadiran Ismail, muncul timbullah telaga zam-zam. Tengok berkat sabar, Kemudian bila dia besar, ayah dia Ibrahim datang ke Mekah. Ismail, ini arafil manam, anni azbahuk. Ismail, ayah mimpi tengok aku semelihmu. Sekali lagi kita terkejut. Apa Ibrahim? Masa kecil kau tinggal, dah besar anak semelih. Ini bukannya kambing, orang. Haa. Kalau sembelih kambing biasalah. Ini sembelih orang ni tuan-tuan, bukan main-main. Isma'il sekali lagi akur dengan kandak ayah dia. If almatukmar. Bapak, silalah. Setia di dunia, insya-Allah ayah akan dapati saya ni insya-Allah sabar menghadapi ujian. Masya-Allah. Kemudian dengan bina Kaabah dengan macam-macam lagi ujian yang dilalui oleh Nabi Ismail alaihissalam fa akramahu bi ja'li khatamin nabiyyin min sulbihi akhirnya Allah taala anugerahkan kepada Ismail penutup, penutup segala nabi sayyidul anbiya wal mursalin nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam min daripada sulbi dia mana dari keturunan Ismail alhamdulillah sabar Ismail. Mana sabar Ismail ni kita boleh tengok dari sudut sabar menghadapi suasana yang berlaku dalam keluarga sendiri. Dia dengan ayah dia. Kena tinggal daripada kecil. Sudah besar mahu di Selepas kahwin pula ada lagi ujian satu lagi uh, yaitulah Ismail kawin dengan perempuan yang tidak sesuai dengan dia. Akhlaknya buruk, perangai tak baik. Maka ayah dia kata, tinggalkan perempuan ini. Kawin dengan yang lain. Nah, itu semua itu ujian. Kita hari ini, kadang-kadang kita kawin dengan orang yang sudah dikira baik. Sepatutnya, berterusanlah perkawinan keluarga pun setuju tapi ada pula pengganggu di tengah jalan biasalah syaitan ni bila dia tengok orang yang kahwin kawan-kawan yang duduk kerja di pejabat sekalian kita pula mula menunjukkan simpati konon-kononnya aku yang nak engkau kenapa engkau kahwin dengan orang lain maka syaitan berjaya memisahkan suami isteri ini kerja-kerja jahat yang dimain oleh syaitan ke atas manusia tapi jangan kita kata oi oleh kerana Nabi Ibrahim pun suruh cerai anak dia, suruh cerai apa ni isteri Ismail, la. Kita kena tengok dari sudut kriteria kenapa berlaku sedemikian. Budak ni akhlaknya buruk, perangannya tidak baik, tidak sesuai dengan kesalehan Ismail yang akan lahir daripada zuriat dia nabi akhir zaman iaitu lah sayyidul anbiya wal mursalin maka sebab itu ada asar mengatakan takhayyaru linutfikum. Pilihlah ladang yang tempat kamu nak cucuk tanam sebab fa innal irqadassas. Keturunan itu sensitif. Nah, dari sudut akhlaknya, dari sudut perangai, dari sudut kesihatan pun ada benda-benda yang sensitif kan. ada beberapa jenis penyakit ni dia turun temurun. Tak apalah, itu sudah berlaku. Baik, kita pindah pula kepada Idris apa yang jadi kepada Idris sebagaimana kata di ulama ataupun ahli sejarah ba'sa ba bu'isa ila qaumihi Idris telah dinanti kepada kaum dia ha, bawa kepada kaum dia fa'abau tapi kaum dia tak dengar kata ha, tak dengar dia punya dia punya dakwah biasalah umat dulu akan mati di hadapan nabi mereka umat dulu akan binasa di hadapan nabi mereka kecuali umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah taala tidak binasakan umat ini di hadapan nabi wa anta fihim Allah taala tidak wa makan Allah muazhu anta fihim Allah taala tidak, Ta tidak akan binasakan mereka sedang nabi ada bersama mereka bila nabi tak ada barulah berlaku kebinasaan bersap-saraan eh zaman nabi kan ada mati Abu Jahal mati Abu Lahab mati Abu tu mati kita kata berapa peratusnya nak banding dengan kematian yang berlaku kepada umat lulu satu negeri. Satu bandar hancur ataupun binasa. Hmm. Tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam beberapa puluh orang je yang binasa dengan sebab mereka lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Idris rufi'a ila sama' as-sabi'a. Setelah itu diangkatnya Nabi Nabi Idris sekarang berada di langit yang keempat sebagaimana Nabi kita tengok Uh, pada malam uh, meraj kan dan uh, uh, dia di antara nabi yang Mikailis jarah kata awwaluman khatas siyab walabisal mahid nah idris orang yang pertama menjahit pakaian dan pakai baju yang berjahit sebelum daripada itu masyarakat dunia memakai julud apa dia julud kulit ambil kulit haiwan pakai jadi dialah di antara yang buat baju yang mula-mula, pelopornya. Dan silah uh, mengambil senjata sebagai alat peperangan. Maknanya contoh uh, Nabi Zulkifli sabar dalam menghadapi kerenah kaum dia. Dan juga dia di antara orang yang telah memodernkan kehidupan dengan pakaian-pakaian dan juga dengan alat senjata. Sabar Idris. Baik. Kita pergi kepada Zulkifli. Zulkifli ni sabar dia dari sudut mana? Ha, dia punya kita kata ikon dari sudut mana? Fa innahu sabara ala salatil laili hatta yusbih. Dia ni sabar dalam mengerjakan ibadat. Ayah yang kata Nabi lain tak ibadat? Ibadat. Cuma setiap orang itu ada perkara yang ditonjolkan. Yang perkara yang ditonjolkan. Nabi kita berdiri sampai bengkak kaki yang kata tidak ibadat. Jadi Zulkifli terkenal dengan abid seorang seorang Nabi yang kuat beribadat. Soalak malam sampai subuh berpuasa siang. siangnya sentiasa berpuasa. Wa yakdi bainan nasi falayagdab. Dia ni hakim yang menjatuh hukum kepada manusia Dan dia tak mudah marah Maka uh, Dia juga seorang yang suka menjamin Wafa wadamina Jamin kata atas dirinya Jamin orang lain Maka nama dia Zulkifli Al-Kifli Ambil dengan mana jamilan Penjamin Itu nama Zulkifli Jadi kita ada main Zulkifli Zulkifli Tak tahu Zu apa Zu ni maknanya Orang Tuan satu benda zul Al kifli maknanya orang yang suka membuat jaminan memberi jaminan kepada orang zul kifli macam bulan-bulan bulan kita sekarang ni zul qadah maknanya bulan orang tak pergi berperang zul hijjah bulan orang buat haji ha, jadi zu zu dengan makna sahib zu dengan makna sahib baik zul kifli sahibul Al kafalah wallahu alam, itu di antara uh, di antara cerita yang disebut jadi timbullah di sini sedikit perbincangan ulama tentang Zulkifli. Adakah dia nabi ataupun tidak? Ha. Adakah Zulkifli ni nabi? Amla. Sebahagian ulama seperti Al-Wahidi, Al-Shawqani, laisa nabiyan. Dia kata dia bukan nabi. Bahkan dia ni abdan salihan seorang hamba Allah Taala yang soleh. Dia salat, yusalli lillahi Setiap hari dia solat 100 rakaat dan macam-macam lagi tanda ibadat dia tetapi ramai di kalangan para ulama kata Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala Ibn Katsir kata apa wa amma zul kifli fa min as-siyaq jelas daripada susunan ayat Ismail Idris Zulkifli, kifli min as-sabirin Maka daripada ayat Allah Ta'ala kembarkan dia. Daripada Ayub, Ismail, Idris. Tak kalah dua ni. Tiga ni Nabi. Dia seorang tak Nabi. Maka itu jauh. Maka itu dia katakan dia tu Nabi. Bi ini iktiranihi ma'al anbiya. Dengan dalil kembarnya nama dia bersama dengan para Nabi alaihi mussalatu wassalam. jadi sesalah pada kita. Itu di antara nabi-nabi yang sabar, sabar dengan apa? sabar menjalankan tugas kenabian, sabar dari sudut melakukan segala yang ditugaskan dan meninggalkan segala perkara yang dilarang, maka Allah Taala anugerahkan kepada mereka sifat sabar dan daripada sabar itu diberi kepada mereka. Tengok ayat 86. وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ Allahu Akbar وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا Dan kami masukkan mereka di bawah rahmat kami Macam mana di bawah rahmat kami Apa dia maksud Dan kami masukkan mereka bertiga Dan dalam ayat inilah Dalam ayat ini tiga orang kalau kita nak masuk terus daripada ayub pun um, boleh. Empat. Kumpulan yang dilimpahi rahmat Allah Azza wa Jalla. Innahum minas salihin. Sesungguhnya mereka adalah dari kalangan orang-orang yang saleh, Orang yang saleh. Kata di para ulama, rahmat di sini, Allah Ta'ala anugerahkan rahmat di sini, iaitulah pangkat kenabian. Ha, pangkat kenabian. Habis bolehkah kita ikhtilah tentang Zulkifli Nabi tak Nabi? Itu ada perbahasan para ulama tidak jelas. Tapi Alhamdulillah telah ditakrirkan oleh para muhaqqiqin bahawa dia tu Nabi. Makna rahmat di sini mendapat jawatan Nabi. Ki okay, ada juga pandangan mengatakan, fi rahmatina ay fil jannah. Jadi kata di para ulama lain pula mimman jama'a bainal qaulaini dia kata mereka itu nabi dan ahli syurga kita kata alhamdulillah memang pula layak. sebab mereka itu sudah nabi tak nabi tak masuk syurga innahum minas salihin Allah kata kami masukkan mereka di makalangan orang-orang yang soleh. Apa mana orang yang soleh? Mana orang yang baik-baik? Orang yang uh telah melakukan ketaatan dan melakukan melakukan perkara yang telah di uh, diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla alhamdulillah itu di antara perkara yang kita kena ambil perhatian tiga orang nabi ni dikira sebagai orang yang yang sabar dan orang yang saleh. baiklah para jemaah sekalian separuh masa kita kepada tiga orang nabi kita pindah pula kepada uh, cerita yang seterusnya nabi yang seterusnya iaitu uh, nabi uh, Yunus alaihi salam tengok ayat uh, 87 ayat 87 وَذَنُونِ إِذْ هَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَلَّنَّ قُدِرَ عَلَيْهِ فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك سبحانك اني كنت من الظالمين Allahu Akbar. Dan sebutlah peristiwa Zinnun. Dia boleh baca. Dia tu kat zinun. Zinnun. Tadi Zalkifli Lepas ni ada pula Zunnun. Jadi Zazizu tu dia boleh berubah. Tengok kepada tempat duduk dia. Di mana tempat duduk dia tu. Dhamir dia. Marfu. Mansub. Jadi itu bahasa. Tata bahasa Arab. Di sini lah orang yang mengaji bahasa Arab. Ilmu-ilmu ini diambil daripada Al-Quran. Baik. Zinun. Siapa dia Zinun? Nama dia Yunus. Yunus bin Matta. Yunus bin Matta. tengok nota di bawah. Nota 985. Zunun ataupun Zinun ialah Yunus bin Matta yang telah ditelan oleh ikan nun. Ha. Sebab tu nama dia zunun, tuan nun. Nun tu nama ikan. Macam mana tuan? Orang yang masuk dalam perut ikan, jadi tuan dia lah. Ha. Kita kadang kadang kan, bila berlaku keh apa-apa, tak? -apa, ha. Orang sandarkan peristiwa itu kepada kepada perkara tersebut. Ada seorang ni, pakcik ni, uh, dia satu tempat ni, kereta terbalik contohnya. Nah, jadi tempat tu orang panggil sekian lah. Ha, saya malas sebut lah. Tak nak sebut nama tempat tempat peristiwa yang berlaku nanti macam kita uh, sebut benda yang tak baik kepada orang. Baik. Zinun, Tuan Nun. <laughs> Siapa dia? Nabi Yunus. Tengok nota sikit. Kita baca nota baru kita naik kepada ayat supaya kita nampak. Nah. Ha, ataupun baca ayat dulu lah. Wzinnun iz zahba muqadiban, ay Wzukria Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinnun yaitulah Yunus bin mata ketika ia pergi meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah. Dia marah kepada kaum dia sebab apa? Sebab kaum dia tidak mahu beriman. Lawan dia tak mahu terima dia punya dakwah. Maka dia marah. Sebab itulah kata di para ulama. Yang Yunus marah, lari, membawa diri. Marah kerana Allah, bukan marah kepada Allah. Itu berbeza. Marah, siapa dia? Marah kerana Allah. Hmm. Maka dia telah pergi meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah. Yang menyebabkan ia menyangka bahawa kami tidak akan mengenakan kesusahan atau ujian kepada dia. Tidak akan sempitkan keadaan setelah berlalu atasnya apa yang berlaku berlaku di mana kaum dia tak mau beriman maka ia pun menyeru berlaku juga dia dalam kapal dia telah ditelan oleh ikan kena campur keluar dari kapal maka ikan mari sambuk dia telan masuk dalam perut maka ia pun menyeru dalam keadaan gelap gelita gelap gelita apa tengok nota di bawah kata gelak gelita semasa ada dalam kegelapan pikiran. Buntu kata orang kena duduk dalam perut ikan. Gelap perut ikan. Dua. Gelap dalam laut. Allah tu Tuhan kata zulumat. Fi zulumat dalam gelap, gelap laut. Gelap perut ikan. Gelap malam. Ai, gelap belakalah lah duduk dalam tu. Duduk hmm. dalam perut ikan pun cukup dah gelap kan. Hmm. Maka dia menyeru dengan doa ini. La ilaha illa anta. Sesungguhnya tiada Tuhan yang dapat menolong. Melaikan engkau ya Allah yang berhak disembah dan dipuji. Satu. Dia ikrar dengan tauhid. Tanda tuan-tuan. Ikrar dengan tauhid. Kemudian. Subhanak. Maha suci engkau daripada melakukan enaya. Maha suci engkau ya Allah. Itu dia panggil pujian dia, pujaan dia kepada Allah Azza wa Jalla. Dua. Inni kuntu minaz zalimin dan sungguhnya aku adalah dari orang-orang yang menanyai diri sendiri. Ya, aku nanya diri sendiri. Maka apa dia nanya diri sendiri? Tengok nota di bawah. Mengenai mengenai diri sendiri dalam maksudnya, iaitu kerana tidak bersabar bahkan marah dan merajuk disebabkan keingkaran kaumnya dan ia pula terburu-buru meninggalkan mereka dengan tidak mendapat izin dari Allah. Baik para jemaah sekalian, kita pergi kepada kisah Nabi Yunus. Tengok nota di bawah. Nota 985. Allahu Akbar. Ha? Nabi Yunus telah dihantar oleh Allah Azza wajalla kepada penduduk Ninawa. Nama kampung dia Ninawa. N u y n n w a y a Ninawa dalam daerah negeri Mosul, Mosul di Iraq. Baru ni kan masa perang di Iraq baru ni sejak kita dengar Mosul. Nah, Mosul Penduduk Mauzilni Nawa enggan beriman kepada Allah yang dibawanya, tak mau beriman. Kemudian Nabi Yunus AS telah berjanji, berjanji dengan kaum dia, kalau kamu tak beriman, ha, kalau kamu tak beriman, biasanya lepas tiga hari akan dibinasakan Selepas tiga hari kamu akan binasa. Mengikut penjelasan para ulama tafsir, mengikut dalam syariat Yunus, kalau kita berjanji, tidak tunai janji, maka orang itu boleh dijatuhkan hukuman mati. Syariat dia. Jadi Nabi Yunus AS beritahu kepada kaum dia bahawa kamu akan dijatuhkan hukuman oleh Allah Azza wa Jalla selepas tiga hari. Tuan-tuan bayangkan, ini janji Nabi. Janji Nabi ini janji yang jelas, benar. Maka, puak-puak kaum dia, puak-puak Ninawa, bila dia tahu macam ni mereka mula takut. Takut. Bila takut, mereka bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla. Pisah suami dengan isteri duduk di tempat berasingan. Anak-anak duduk di tempat asing. Masing-masing berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Supaya tidak dibinasakan mereka. Supaya Allah SWT tidak binasakan mereka. Sebab itulah Allah Taala sebut. Illa qawma yunus. Oh lain kalau nabi dia kata binasa binasa lepas tiga hari jadi ada yang jadi monyet ada yang jadi mangki ada yang macam-macam api -macam kena bakar oleh api tapi kaum Yunus ni berbeza bila mereka bertobat illa qaum Yunus kecuali kaum Nabi Yunus bila mereka betul-betul tobat, nasuha Allah tak turunkan azab dengan sebab betul-betul mereka bermunajat. Maka Nabi Yunus marahlah juga kepada puak-puak ni. Dahlah kape, tak kena azab pula. Maka dia pergi membawa diri, nah, tengok dalam nota kita ni. Ia keluar dari kampungnya dalam keadaan marah. Dalam keadaan marah. Tetakala mereka, puak-puak Ninawa melihat tanda-tanda azab Allah akan turun menempuh mereka. Seperti yang tersebut dalam ayat 98 surah Tu Yunus dulu, maka mereka segera bertaubat dan beriman. Tetapi hal itu tidak diketahui oleh Yunus. Ha, pokok dia gi bertaubat, cuma Nabi Yunus tidak tahu mereka sudah bertaubat. Nabi Yunus tidak tahu yang pokok dia ini sudah bertaubat. Dia ingat ke demoni uh, akan binasa, akan binasa seperti umat-umat yang lain. Hmm, dalam tengok ayat surah ayat 98 surah yunus Allah kata fa law la kanat qaryatun amanat إِيمَانُهَا إِلَّا قَوْمَ illa qaum yunus lamma amanu kashafna anhum فِي الْحَيَاةِ fil hayatid dunyaa wa matta'nahum jadi orang lain kalau tak beriman mati kecuali kaum nabi yunus apabila mereka beriman kashafna anhum kami buka Uh, daripada mereka azab, kehinaan di dunia dan kami beri mereka uh, tempo kehidupan di atas dunia sampai masa yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Surah Yunus ayat 98. Baiklah. Apa jadi? Yunus tak tahu mereka ni sudah bertobat, maka azab tak turun. Setelah itu Nabi Yunus pun pergi dia menumpang sebuah kapal dan manakala kapal itu dirempuh oleh ombak besar yang hampir dan hampir tenggelam. Mari ombak besar, gom, kapal nak tenggelam. Pihak penguasa kapal itu mengambil keputusan hendak membuang seorang penumpang untuk menyelamatkan kapal dia. Kita kena kurangkan dia. Patut dia kurang barang, tapi dia orang dia pergi kurang penumpang. Nasib Nabi Yunus lah. Nak jadi mangsa kan. setelah diundi, dia undi. Undi sebanyak tiga kali. Maka undi itu jatuh kepada Yunus. Ay, orang tak puas hati ni. Fasahama. Dalam Quran kata, Fasahama. Fakana minal mudhadin. Ambil saham undi, jatuh ke Yunus. Ay, mana boleh dalam surah As-Safat, ayat, ayat surah As-Safat, Ayat 141 Fasahamah. Mereka undi, kenalkan ke Yunus Tuan kapal kata hey, Tak pernah sabah ni, Nabi Takkan kita nak campur dia, campur yang lain-lain Ulang balik Undi kali yang kedua Yunus lagi, subhanallah Undi kali yang ketiga Yunus juga Tak boleh lah tak Dah tiga kali Apa lagi yang kita nak, sudah tiga kali Tak boleh nak Uh, tak boleh nak apa ni nak lari dah lah hmm. paksa kena terima maka undi itu jatuh pada Yunus lalu ia dibuang ke dalam laut dan ia ia pun ditelan oleh ikan nun oh perahu ikan mari tunggu Yunus pun masuk ikan duduk ngangau -ngang mulut pap ambil masuk dalam perut ikan telah diberi peradi arahan oleh Allah azza wajalla kamu bela je Yunus dalam perut kamu jangan kunyah dia mati letak dalam. Ikan besar ni, makin ikan paus tu. Berlalu dalam, dalam, boleh jadi duduk dalam perut dia Atau macam duduk dalam kapal terbang, boing, nak besar tu, boing apa ni. 380 apa? Yang besar, Ibas tu. Oh. Baiklah, para jemaah sekalian. Bila duduk di sini, فَظَنَّ أَلَّنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ Ketika ia pergi meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah, yang menyebab dia menyangka bahawa kami tidak akan mengenakan kesusahan Tidak menyempitkan keadaannya Dia tidak malah, Dia ingatkan dia biasa di atas kapal Begitulah Tak akan dicampur dalam lahut Sampai masuk dalam perut ikan Itu anggapan dia lah pada awalnya Tetapi apa boleh buat Berbeza dengan realiti yang berlaku Realiti berlakunya dia sudah masuk dalam perut ikan Maka ketika itulah nak Yunus berdoa kepada Allah. Fanada fi zulumat. Dia telah berdoa dalam gelap malam. Gelap ipro ikan. Gelap apa lagi? Gelap uh, laut. Macam-macam gelap lah berlaku. Lah. Gelap minda. Nak mikir tak kena. Macam. Bahasa telah kata di ulama tafsir. Dia kata apa? Uh, annahu zanna dia sudah menyangka dalam keadaan di dalam perut ikan bahawa Allah Taala tak akan selamatlah dia ni mustahil adalah pada adatnya dia boleh selamat maka ketika itu dia bermula menyeru Allah azza wa jalla inni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya Allah aku bersalah aku zalim diriku sendiri melarikan diri tanpa izinmu ya Allah Sepatutnya aku tak tinggal daripada tanggungjawab. Sepatut, jadi dia sendiri mengiktiraf mengakui kesalahan dia. Mengakui kesalahan dia. Jadi para jemaah sekalian, bila dia macam tu, apa jadi? Ha. Tengok ayat yang seterusnya. Hmm. First, tengok ayat, ayat 88. Hmm. Kita mula dengan ayat 85 kan. 85 86 87 88. Fast tanjainahu minal gham. Wa kadhalika kanul mu'minin. Allahu akbar. Maka kami kabulkan doa permohonannya dan kami selamatkan dia dari kesusahan selamatkan dia dari kesusahan yang menyelubunginya dan sebagaimana kami menyelamatkan menyelamatkannya kami akan selamatkan orang-orang yang beriman manakala mereka merayu kepada kami ah dengar tuan-tuan Allah bagi jaminan Allah bagi jaminan kamu ni Sebagaimana Yunus telah diselamatkan oleh Allah Azza wa Jalla dengan, dengan apa Allah Ta'ala selamatkan Yunus Dengan sebab apa Dengan sebab dia berdoa ha, Sebab dia berdoa Kepada Allah Azza wa Jalla Munajat dia Allah selamatkan Tuhan kata apa Wa kazalika nunjil mu'minin Demikianlah kami selamatkan orang-orang yang beriman Kait kita orang beriman hari ini kita nak selamat ke tidak? Nak. Ah, banyaklah berdoa, banyaklah bermunajat, banyaklah merayu kepada Allah Azza wa Jalla supaya kita selamat. Itu itu caranya. Dan dalam surah As-Saffat Allah sebut apa? Ayat 139, "Wa inna Yunusa laminal mursalin iz abqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana minal mudhadin. فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِي Dia campak Dia ngundi campak Dia, dia telah menaikan Allah kata apa? فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ Andai kata dia ni Tidaklah banyak berbetasbah Memuji Allah Ta'ala Waktu dalam peru ikan لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ dia akan duduk dalam perut ikan tu sampai kaya kiamat lah. Kubur dia situ. Tapi oleh kerana dia bermunajak kepada Allah Azza wa Jalla, minal musabihin, maka, ha, apa jadi? Ayat 45. Tuhan kata, surah As-Safat, ayat 145, فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيبِ Kami hantar balik ke pantai dalam keadaan dia lemah ya dalam pokok ikan gitu wa ambatna 'alaihi syajaratan min yaqtin supaya dia tak kena panas Allah Taala tumbuhkan pokok yang menjalar macam pokok labu gitu yaqtin mari duduk tidur dia Allahu akbar wasatullah kita selesailah uh, cerita dalam ayat ini hanya dua ayat saja yang Allah Ta'ala sebut dalam kisah ini. Baik, kita nak pergi kepada pengajaran yang besar dalam peristiwa ini. Banyak lagi lah peristiwa-peristiwa yang menyebut ada ada hadis tapi hadis ni da'if. Dia kata ketika Nabi Yunus berada dalam perut ikan, dia berdoa. Ini subhanaka ini kuntu minal zalimin. Malaikat bercakap, suara ni biasa dengar. Tapi dari tempat yang pelik ni kenapa? Ha, tak pelik macam mana, dasar laut kan. Dalam perut ikan, tempat yang pelik. Uh, cuma kisah itu kata ulama muhaqiq hadis mengatakan hadis da'if. Baiklah para jemaah sekalian, kita ambil yang sahih depan mata kita ada. Sebeda Nabi SAW, Nabi sebeda, Nabi kata apa? Da'watu zinun. Doa munajat zinun Tuan Ikan Nun. Siapa dia Tuan Ikan Nun? Yunus. Izda'a wahwa fi batnil hud. Dia berdoa dalam keadaan dia berada dalam perut ikan. Apa doa dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Doa ni dia panggil doa fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi syai'in qattu illa istajaba Allahu lah. Siapa dia berdoa dengan doa ini? Nabi kata, fi syai'in qattu untuk apa saja? Wabak, penyakit, bala, apa saja kita doa dengan doa ini. Illa istajaba Allahu lahu. Allah Taala akan mustajabkan doa dia. Maknanya kita mula dulu. La ilaha illallah. So berapa banyak kita baca dengan hati yang khusyuk. Kemudian kita nyatakan kehendak kita. Ya Rabbi Ya Karim. Hilangkan penyakit COVID. Ni apa kita sibuk hari pagi daripada pagi. Daripada tak subuh lagi sampai ke tidur malam. Asyik duduk komen, condemn, kritik. Itu ini. Tapi mengadu kepada Allah la ilaha illallah subhanaka inni kuntu zalimin tidak ada kita kata ini satu kepincangan bagi masyarakat Islam, kita tak belajar daripada kisah Nabi kaum Nabi Yunus. Kaum Nabi Yunus walaupun mereka hampir dibinasakan sebagaimana janji Nabi Yunus kepada mereka, tetapi mereka beriman kepada Allah, bermunajat kepada Allah, illa qaum Yunus kasyafna. Tuhan buka dia punya buka daripada mereka bala. Maka para jemaah sekalian, kita marilah tukar gaya hidup kita. Dari banyak bercakap tak tentu pasal, banyak komen, banyak kritik, banyak menyebar-nyebarkan berita-berita palsu, berita karut, marilah sama-sama kita habiskan masa dengan doa zinnun. Ni ada orang duduk sebar macam-macam. Nak hilangkan kawit, baca ayat sekian, baca tu, baca ni. Kita kata, Ma'anzalallahu biha min sultan. Baiklah kita ajar kepada kita sendiri, ajar kepada masyarakat, pihak-pihak penguasa agama keluarkan posta-posta supaya baca zikir-zikir yang maksur. Seperti ini diajar kepada masyarakat. Munajat kita dengan Allah Azza wa Jalla, kami kita minta Allah hilangkan penyakit. Jadi para jemaah sekalian, habis masa je kita. Sehari dua ni tular dalam video cerita maktih. Cerita maktih ni mana tahu maktih nak pergi makan nasi kandang. Habis orang percaya. Cerita yang dicerita oleh para penguasa agama, pihak kesehatan, tak pakai kerja itu semua konspirasi Yahudi belaka. Tapi mari mati, habis pakai percaya. Jadi kita kata Masya Allah, tabarakallah Peristiwa yang berlaku kepada saya dulu, uh, waktu banjir uh, tahun 2014 kan, 2014 banjir, kita duduk di atas bukit. Belah pondok ni ada atas bukit. Menyelamatkan diri di situ. Alhamdulillah semuanya selamat. Depan saya, seorang pakcik main telefon. Oh, ah, ni aku nak beritahu ni. Nak rayak ke semua ni. Sudah berlaku kematian di kawasan ni. Berapa orang, berapa orang sudah mati. Kita kata, Masya Allah, Tabarakallah. Pihak polis pun sudah tenggelam rumah mereka. Pihak bomba juga sudah tenggelam. Pihak tu juga sudah tenggelam. Di mana dia dapat maklumat? Mati sana, mati sini, mati. Ana kata, Ya Allah, Ya Tuhanku, cepatlah habis bateri Pak Cik ni, bateri handphone Pak Cik ni. Biar dia berhenti daripada duk menyebarkan fitnah. Kita kata banyak ni. Ini cerita mati pula keluar. Masya Allah, Tabarakallah. Mati, oh mati. Mudah-mudahan jangan ada lagi orang seperti ini menyebarkan berita yang tak yang palsu. Mari puak-puak ustaz pula yang benci kepada konspirasi duk sebar pula benda ni benda Yahudi. Sampai nak pergi injek vaksin Pula kata dalam jarum tu ada chip ada. Jarum kecil tuan-tuan. Sekali dia injek saya belum sempat lagi nak habis uh, istighfar, dah siap dah. Hei, baru nak nak tarik nampak, uh, siap dah. Bila masuk chip, Masya Allah, Tabarakallah. Baik para jemaah sekalian. Saya nak pergi kepada, uh, kita ambil masa sedikit tentang doa zinun. Kerana ini sangat penting. Dalam ayat ini, beberapa faedah pengajian, selain daripada yang telah saya sebut tadi, dakwah zinun, doa munajat uh, Nabi Yunus ini min kamal tauhid dia telah sebut tauhid yang besar sekali la ilaha illa anta ataupun la ilaha illallah samalah tu la ilaha. tidak ada tuhan yang berhak disembah dipuja dipuji kecuali engkau ya rabbi sebab waktu tu waktu munajat ha. Tapi kalau kita waktu kita ik ikrar la ilaha illallah sekarang ini kita sedang bermunajat dengan Allah kita terus tuju La ilaha illa Anta tidak ada Tuhan yang berhak dipuja, dipuji, diminta pertolongan, diminta perlindungan, kecuali Mu ya Allah. Ya. Maka Subhanak nah, itu. Yang kedua ciri yang kedua dalam munajat ini adanya pujian, tanzih membersihkan Allah Azza Wajalla dari mana dari sebarang bentuk kekurangan kelemahan segala perkara yang tidak tidak baik daripada Allah kita bersihkan Allah itu dia panggil uh, tanzih lirabbil alamin kemudian nabi yunus kata yang ketiga dia kata apa inni kuntu minaz zalimin ya allah aku telah melakukan kezaliman meninggalkan dakwah kaumku keluar ke, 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 ke apa ni menaik bahtera kapal ini tanpa izinmu maka dia telah telah meng, telah apa mengaku mengiktiraf kesalahan dia kezaliman dia dosa dia maka kita dalam kita munajat kita kena ada tiga komponen ini yang pertama tauhid yang kedua memuji membersihkan Allah azza wajalla yang ketiga mengiktiraf kesalahan kita kemudian baulah kita minta ya Allah ya Tuhanku berilah apa yang kita nak kalau kita nak minta kalau kita tak minta pun, insya Allah Allah Ta'ala akan beri. Nah, tengok nota di bawah. Nota 988. Ia ni setelah Nabi Yunus merayu ke hadrat Allah dengan mengakui akan perbuatannya yang telah telanjur itu, meninggalkan kaumnya, Allah Ta'ala kabulkan doanya, lalu menyelamatkannya dengan menjadikan ikan itu memuntah dia di tepi pantai. Antah balik tadi dalam ayat uh, surah Safat tadi. Uh, kemudian menurut hadis Nabi bahawa doa Nabi Yunus masa ia dalam perut ikan itu iaitu uh, doa ini mustajab amatlah mustajab tidak ada seorang pun mumin yang berdoa kepada Tuhannya dengan doa ini untuk memohon sesuatu hajatnya melainkan diperkenankan permohonan itu hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad at-Tirmizi Ibnu Jarir al-Baihaqi wa hassanahu al Ibn Hajar dalam Nata'ij al-Afkar dan juga uh, ulama semasa juga sahaha isnadahu Syekh Ahmad Syakir dan juga dalam uh, sahih Sunan At-Tirmizi uh, kita kata alhamdulillah dari sudut doa jelas cuma bagaimana tuan nak faham kita nak faham macam mana doa ni yang Yunu tak minta apa-apa tak minta pun dia cakap ya maka di sini kita belajar ilmu bertawasul. Ayah, baca tuan-tuan, tanda. Ilmu tawasul ni sangat penting. Apa dia tawasul? Nabi Yunus bertawasul dengan empat perkara. Yang pertama, tauhid. La ilaha illa anta. La ilaha illallah. Yang kedua, tanzih. Subhanaka. Yang ketiga, al-ubudiyah. Inni kuntu. Aku hanya hambamu, ya Allah. Yang lemah, yang keempat, iktiraf mengakui dosa kita. Jadi bagaimana format dia? Saya ajar tuan-tuan untuk sama-sama kita bertawasul dengan perkara ini yang disyariatkan. Ada pun tawasul dengan orang mati itu khilaf ulama besar. Bukan, bukan sebarangan. Nak khilaf-khilaf tapi nak buat itu berat. Sebab apa? Sebab banyak bantahan. Bila banyak bantahan, kita sukar untuk kita. Baik. Jadi kita doa macam ni. Ya Allah, Ya Tuhan. Kita mula dengan ni dengan doa Nabi Nuh. Mulalah bismillah alhamdulillah wassalatu Kamu ni pergi doa Nabi Nuh kita banyak kan barulah itu dia panggil kita bertawasul kita kata ya Allah ya Tuhanku. Uh, Maha suci Engkau ya Allah, aku ni hamba-Mu yang berdosa yang yang sebutlah dosa-dosa kita tanpa didengar oleh orang lain. Karena itu waktu kita bangun munajat ajak malam asyik tempat. Kalau isteri di sini, suami di bilik lain. Jangan bagi bini dengar. Kalau kita duduk, duduk munajat, bini amin belakang. Kita kata aku dulu pernah buat gitu gini. Eh, bini kata Pak Haji ni boleh tahan juga. Pecah rahsia lah. Masih-masih sembunyi ke kan, rahsia. Jangan cerita mu aku. Jangan cerita kepada orang lain. kemudian insya Allah dengan kita mengaku ya aku dulu gini, gini gini gini. Ya Rabbi ampunlah. Ya Allah tutupkanlah, tutuplah keaifanku. Ya Allah beritimulah tak, tak kita menangis. itu dia panggil cara dia. Baik para jemaah sekalian, yang kedua, Uh, bila bila Nabi Yunus berdoa fastajabna lah. Tuhan kata kami kabulkan. Wa najainahu, kami selamatkan dia. Wa kadzalika nunjil mukminin, demikian juga kami selamat orang-orang yang beriman yang lain. Kata di para ulama, ayat ini menjadi dalil bahawa bertasbih, bertahlil, bertakbir ini akan menghilangkan duka cita, menghilangkan susah kesusahan, menghilangkan perkara-perkara yang kita takut. Jadi sekarang ni wabak makin tinggi. Hari-hari 6,000 lebih. Bila bila kita tengok angka 6,000, negeri kita pun berat 600. Apa yang kita kata? Share, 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 share. Kita jaga kita. PKP, PKP. Buat poster perli-perli. Itukah kita sebagai seorang beriman? La. Kita nak dapat naik taraf. Fastajabna lah. Wa kazalika kita kena balik kepada gaya Nabi Yunus alaihi salam. Tengok angka besar kita kata la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin ataupun ikut ya ayat inni kuntu minaz zalimin kita banyakkan. Banyak-banyak kami kita kata ya Allah ya Tuhanku dengan kuasamu mendatangkan kau negeri kami dengan kuasamu ya Allah engkau angkatkan hapuskan dia hilangkan dia tiba-tiba je tak ada. Esok kosong positif tak ada kuasa Allah taala. Tapi asyik duduk share, asyik duduk tulis, asyik duduk komen sampai bila agak-agak kita nak tunggu Allah taala hilangkan penyakit ini hasil daripada perbuatan kita. Sebab itu dikatakan kama takunu walaikum ala sebagaimana perangai macam tu begitulah Allah taala akan bawa orang yang menguasai kita. Baiklah para jemaah sekalian, maka Allah taala kata fashtajabna tajabnahu, kami perkenankan, kami akan beri kepada orang beriman mari ini dipanggil bisyarah Khabar gembira daripada Allah Azza wa Jalla, setiap orang yang ber, eh, bermunajat kepada Allah, bertawasul kepada Allah Azza wa Jalla dengan cara yang tersebut, maka orang itu selamat. Jadi saya dah sebut dalam beberapa siri yang lepas, doa ni ada dengan cara tuntut. Ya Rabbi beri pada aku. Ada cara khabar seperti Nabiun Nabi Ayub, anni masani Ya Rabbi aku kena ujian. Aku sakit. Dia tak sebut pun Tuhan yang uh, hilangkan penyakit aku. Itu dia panggil bahasa khabar. Ada kata sebut hal. Sama juga dengan Nabi Ayub. Sebut hal. Kan? Ada juga yang mengakui, mengiktiraf. Seperti yang berlaku kepada Nabi Yunus AS. Jadi cerita ini panjang. InsyaAllah ulasannya kita akan bagi uh, dalam sidi yang akan datang. Baiklah para jemaah sekalian. Uh, tajuk ni mempunyai satu perbincangan yang menarik. Jadi doa itu ada dengan bahasa minta, ada bahasa cerita, ada bahasa menyatakan keadaan, ada juga bahasa kita cerita orang yang kita nak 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 takut daripada dia. Contohnya kita kata Yahudi sedang menghina Palestin gini gini gini. itu cerita hal orang tu. Maka selamatkan mereka. Dan baca macam lagi sebagaimana yang berlaku kepada nabi-nabi alaihi wassalam. Nabi contohnya Nabi Yunus Nabi Yunus maaf Nabi Nuh dalam surah Tuhun ayat 47 dia dia doa dia tak dia tak minta pun. Ha. Nabi Adam sendiri Rabbana zalamna anfusana. Ha, jadi dia dia cerita hal dia dan dia minta fa, apa ni il, wa illam tawfil lana kalau kamu tak ampun dia tak minta ampun dia cerita kalau kamu tak ampun aku binasa. ini ini the fact doa. Jadi insyaallah kita ulang balik uh, perbahasan daripada awal tentang hikmah, rahsia, doa zinun dalam siri yang akan datang. Di samping kita akan masuk kepada perbincangan ayat 89 kisah Zakaria dan anaknya Yahya insyaAllah dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته